Tu ada skru. Cara buka tayar kereta Azhar sampai. Dia dekat situ lah. Tapi pecah peluh sahabat. Pecah peluh, pecah peluh. Tayar dia duduk tang ni sahabat. Tayar dia duduk tang ni sahabat. Tu dia saya dah buka skru ni saya sahabat angkat sat. Tengok skru tu. Ha tu buka skru tu lagi dia jatuh. Dia duduk bawah. Macam lori. Ha, saya macam lori. Dia jatuh sekejap bang, pecah peluh lagi bang. Dia macam tu bang, dia kena panggil kawan-kawan bang. Kalau tak panggil mampu eh. Tu, kawan duk puluh tu. Tak nek-nek lagi tu. Dia diet dekat pecu tu bang. Tak ada cara lain lah bang. Pecu tu pun boleh bang. Buat bang tu. Dia siap tu. Kena lapik bang. Tidak dia pincak mampu eh. Pecah peluh bang, pecah peluh. Pecah peluh, pecah peluh. Buat bang. Tengok peluh sikit bang. Alright. Dia tak nek-nek lagi bang tu. Dia kena paku. Paku lah ni pula duk pulun tu. Berserok tu, duk pulun tu. Tayar belakang tu, tayar super tu. Eh duk pulun lah tu. Pecah peluh, pecah peluh. Habuan, habuan. Lagi, lagi, lagi. Boleh tarik eh? Boleh, boleh. Ha, boleh lah cantik. Lagi dah tarik keluar. Kita bubuh tayar spare. Tayar spare rim sama. Rim sama. Rim sama. Rim sama. Jaga timpang kepala. Sikit ke, sikit ke. Tak banyak lah, tak banyak lah. Duk berlambak eh. Rokia macam tu bang. Dia terjun lagu tu bang. Dia terjun lagu tu bang. Dia terjun lagu tu bang. Tok parik bang. Okey, buka skru tu bagi longkat, tarik tayar tu keluar. Dah tu buka tayar tu dulu, tarik keluar. Ha, penat bang. Dia memang lurus ni lurus tu. Hmm, ya kot. Ha, longkat longkat. Tadi kita dah buka dah sebelum dia jet. Ha, kita dah buka dah. Ha, lepas tu dah jet dah buka dengan tanganlah, takkan nak buka dengan sepanah air kot. Tere cara tukar tayar Azhar belakang. Macam tu sahabat. Jet tepi tu lah. Jet tepi tu lah. Jet tepi tu ya tu. Tapi tadi cari nilau jugalah bang. Tu dah pekerja ramai lah ni. Okey. Sama buat kerja. Detih